Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma. Subhanaka la ilma lana illa ma'al Antal alimul hakim Allifur rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa barakatihi fid darain. Den sunnat mu'akkadah den sunnah muakkadah, yakni sunnah akan sebagai sunnah yang sangat ditutupkan akan mengerijakan dan jagakan. Sunnah sana itu pada pihak puasa, yakni pada perkara-perkara yang bersakut paut dengan puasa. Sunnah gapo weh? Memelihara akal lidah daripada berkata dusta dan mengupak. Tu tak leh weh. Dalam bulan puasa ni kita kena jaga benar-benar, jangan kita bercakap bahang, lepas tu jangan dak mengupak kok orang. Jangan dak mengupak kok orang. Nah. Tu jangan. Kecek bahang tak leh. Nah. Kita ni kecek bahang tu jarang mana dah. Ya kecek bahang mulai puasa ni golik lah. Golik ni berlakunya di fuak-fuak duk jual manis mulai puasa. Ni kena sipai deh, kena sipai. Kita pergi duk tengok nak beli manis kelip buka puasa eh. Lepas tu kita tanya, hey, mocik nak tanya sikit maaf lah. Kita pun minta maaf dulu nak tanya. Manis ni hak bila ni? Kita tanya ya. Nah. Lepas tu kalau ya tu ayat kata, manis ni hak petai kemarin lah ni. Cuma mocik jual tak habis petai kemarin kok. Tapi klik semalam tu mocik boleh tujuh, boleh nak hari jual petai ni tu. Mocik perangak molek dah. Lepas tu duk tak lidah, tak ada kuasa masa, tak ada kuasa apa. Kalau ya ayat gitu, kita nak buat lah ni. Bocah jawab, kita nak buat lah ni. Kalau ia buat gitu, cara kita nak buatnya buat gini weh. Kita suruh ia bila manis ia hak tu tu ada apa nyatu, kita beli mek perhabis. Main lagu tu. Kita beli mek perhabis, kita borang mek perhabis. Hak makcik bila, hak makcik wayak lagu saat ni tu, makcik bila ada apa nyatu weh. Kita beli mek perhabis. Kita beli mek perhabis tu dah. Beli mek apa tu? Serahlah kita nak klik wak baja, nak lima ke wak apa, serah kita lah. Hanya kita nak jaga dia, tak save dia, bahan pula ke orang lain. Boleh fala ke kita tolong yang lagi tu? Kenapa? Kalau kita tak beli mek perhabis, orang beli hak yang kedua mari, wayak lagu tu juga. Nyanyo dia. Nyanyo lagu tu. Nah. Tapi ya tak wayak. Ni nak faham, aku nak wayak betul ni. Mani hak mocik ni hak tak kemarin je kata. Lepas tu mocik jual tak habis tak baik, nak tahu saya. Nah. Nak wagi demo buka puasa sejik pun bagai sejik belanan dah. Lalu tu kita bawa dalam tujuh kot. Lepas tu petang ni ambil perangat dah. Ambil perangat sudah siap tu mari jual semula. Penyatu amanat semua.
ya apa bila kita bayar duit apa ni. Ah, ya kata kalau nak semua tak apalah, mesti tak ada nak duit ali. Oh tu selamat lagi. Kalau ya kata tak apa, ya bila ha, jatuhnya 100 kop. Puluh nyatu. Ha, kita ambil duit satu bayar dia. Bapa tu kita ambil ikhtiar takut-takut ia tak wayak supaya tu kok orang lain. Kalau ia tak wayak supaya tu kok dia we dia tu bahang kok orang lain. Boleh dah kita nak kata gitu. Hey, kalau duduk lain tu jadi boleh kita kata dalam. Lalu tu cara kita nak potong cerita kita bawa ambil babi. Nah. Ha, tu dia. Eh? Ha, nak apa kok sangat. Ya hak lebih ni sikit ya. Sikit hak lebih ke. Ya jual tak habis ke. Oh, jual tak habis. Hak tu tak apa kalau wayak lagu tu. Duk bimbingnya ya tak wayak lagu tu eh. Oh ya tu ya wayak tu. Oh ni hak baru-baru buat sanding je. Apa kita beli kelik lagi buat nak buka puasa tu kan abui naik Allah tu kat nyanyo lah puasa pun nyanyo neh patu bahang korang pula boleh dosa tambah pula cari makan lagu tu dia panggil tak ada barakah sentiasa tak cukup semua boleh banyak pun tak cukup rezeki dia tak ada berkat bolehlah banyak mana pun hati tomak tu tak habis-habis waliyazabilah. Ha, lalu itulah dalam kitab Sabila dia teran orang Syiah kata teran dia teran kita khususnya ha, puak-puak ada berjual manis dari boleh puasa ni dah. Jangan faham lepas tu untuk kita nak wisaga hati makcik huayak betul tu ha, kita buat lagu sana makcik minta maaf lah mau nak barang ambil pabih barang makcik ni sebagai saga hati dah makcik ni kecek betul. Mocik kecil hak sebenar. Tak apa mau nak buang ambil babi. Pah kita tak usah wayak lagi dia. Tujuan aku buang babi ni kosak akunya. Bime-bime takut ia pergi bahan kau orang lain. Boleh falah pula dah kita lagu tu. Nampak? Haa, bagai saat ni tu kita nak ambil wagi siapa pula weh. Nah. Ha, kita ambil waklik mah kita kok. Ha, bila kita masuk-masuk waktu buka puasa kita kecak tengok boleh sebuku. Kalau nampak kata nak mudarat hak tu, suk cerita sekat tu lah. Kita pergi cuma lima tak. Nah. Atau kita pergi dan mau buka puasa sejik boleh. Ai puas sejik tu bagai tu. Tunggok dah ni. Tak apalah ambil makan semulut sore. Atau tak aruh pok sudah terawih tak apa juga. Nah, tu yang panggil masuk dalam kata kita ni tolong menolong. Nah, tu jangan faham weh. Wayak betul, wayak betul. Kalau hak kemarin wayak kata kemarin, hak hari ni wayak kata hari ni. Jangan dua orang menyupah kita penuh mulut penuh hak tu tak leh. Tak leh. Ha tu bahang walik kok berlaku situlah. Dia mengupak tu. Royoh pada kata sunat muakkadah kita jaga benda tu dan jikalau pada dusta ada mengupak ia harus sekalipun. Okay. Balah mana hebah dusta mengupak hak haruh. Ha ya dek misal hak haruhnya dah. Mengupak hak haruh eh. Orang tu ia mari tanya kita kerana ia nak masuk kita tanya budak tu untuk nak buat menatu. Tu di antara hak Imam Nawawi sebut. Nah. Lepas tu ia nak masuk mubasyarah terus pergi, ia tak ada kaki. Ia mari tanya kita, "Hei, orang tu lah mano?" Lah mano? Lepas kita pun tanya, "Hak kok mano?" Dak ia gi minta, ia gi hati ia hatta soro gi minta. Saya tak tahu suasa dia dak mari tanya demo lah. Lagu mana? Ha kita pun si Pepsilo tu gak. Bila lalu lah. Tambah-tambah pula gitu dak tak apa cok mana dengan dia. Ha bila sorwo dak bila begitu begini begitu begini begitu begini.
Ha, dia panggil mengupak hak yang diharuskan oleh syarak. Tapi Syekh Ramli kata, wal mengupak tu syarak benar widah. Tapi semolek-molek kita kena jaga. Sebanyak ni boleh kita wayak, hak ni lagi tak kena wayak dah. Jaga situ. Aku wayak banyak ni, kamu faham dah dah. Wayaklah no. Eh, berat sikit weh dia tu. Ha, cukup. Lepas tu nak tambah lagi, kalau boleh tak sah dah. Eh, fuak-fuak keluarga dia tu berat sikit. Lepas tu tanya, berat segi mana? Hei, duduk di kampung ni, kalau bak lain, orang boleh pegang, so boleh pegang belakang dengan dia. Tapi kalau bak taruh tanah, tak boleh buat pegang. Cukup. Eh, dia rasa sakut nak wayak sah lagi, tuan kupik. Ha, tu. Jadi titi tu, nampak tu haklah Buddha tu, kita wayak lah. Walhal kita nak wayak belakang tu, cara benar dah. Tapi Imam Syekh Ramli kata wal yura'il akhafa summal akhafa. Dalam mengupak hak yang benawi itu, kita kena jaga juga. Ha. Wala mengupak hak harus sekali pun, sabit dengan boleh puasa tak sah. Itu dia. Ada pun dusta yang wajib dan upat yang wajib balah mana hai? Seperti orang terorang yang teranyanyi. Ha. Kawet tu dia kena zalim. Betul-betul kata dia ni mazlum. Lepas tu, dia lari mari ke rumah kita, minta perlindungan daripada kita untuk nak melepaskan kezoliman dia. Nah, balik orang zolim sana, mari tanya kita, ya tak ada mari kot ni kan? Kita jawab kata, ya tak ada. Tak ada, tak ada. Tak ada. Tak ada mari kot ni. Ha, tu dusta panggil tu. Tak ada mari kan, no pula kawai tu duduk tahu mohmong. Tak ada mari kok mana dia duk menusuk tahmah mong. Ha. Dia menusuk tahmah kita untuk nak melepaskan kezolim media tu. Dengan dia mana? Eh? Ha. So. Dan seperti bagi orang yang meminang. Ada ayat sana. Nah. Bagi orang yang meminang, takdir mudah sekali lagi. Yani bagi orang yang menghendaki meminang. Ya dia minang, tak ada kena wayak dah. Belum pada yang nak minang tu, yang dia tanya roh yang panggil. Lah mana weh? Si jatah tu yang dia nak tepuh anak kahweh. Lepas tu, kahweh ni tak tahu suasa budak ni lagu mana. Ha, kita pun jawab. Koyaklah. Ha, bila? So. Benda hak kita duk wayak tu sekira kalau kita pergi kecek tak payah dia. Oh, dia tak kenal benar duk wayak benda tu kok. Okay. Masuk dalam zikru ka akhaka bima yakrah. Tapi, oleh kerana kita wayak, tujuannya ke apa? Orang ni. Dia nak tahu usul asal kerana dia nak buat penetua sama ada dia nak lepahwi anak dia atau tak selepahwi. Ha, situ tu boleh kita wayak. Wayak atau barang sebagainya. Ha, hak ni maka tiada sunat bagi yang puasa meninggal akan dia. Lepas tu walah mana? Hanya wajib atasnya. Dia akan itu mengupak dan itu menyebutkan kaib pesan ni. Boleh? Nah, kita wayak lah. Tapi pakar kaedah Syekh Ramli sebut dalam nihayah. Dia kata, wal yura'il akhafa summal akhafa. Pakai kaedah tu sangat kena pada tempat.
Bandingnya dia pada pihak tak wajib ia kena jaganya. Seperti orang yang tiada puasa jua supa. Sahabat ada pada mengupak satu kebaikan untuk kita nak beki kawin tu masa depan. Sebab apa yang boleh kata sunat kita jaga lidah kita daripada bercakap bahau dan mengupak. Khususnya bagi orang puasa. Allahu alaihi wasallam. Man lam yad'u qawla zuri wal 'amali bihi wal 'amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yad'a ta'amahu wa syarabah. Yani barang siapa tiada meninggalkan ia akan kata-kata yang dusta. Qaulaz zur, syekh kita ni terjemah, ia kata kata-kata yang dusta. Kata-kata hak jahat, kata-kata hak yang jadi berdosa dengan sahabat kita kata muka tu. Dan mengamalkan dengan dia dengan kata-kata dusta. Siapa-siapa dia tak tinggal benda tu sedekah dia tu duduk puasa, maka tiadalah bagi Allah Ta'ala ajak pada meninggalkan makanannya dan minumannya dia. Allah Ta'ala kata, seolah-olah Allah Ta'ala kata gini, aku suruhmu puasa ni. Bukalah maksud aku suruhmu puasa ni, nak suruhmu tu perak makan dan minum saja. Bukan situ. Hanya maksud ini nak suruh mung tu tinggal daripada makan dan minum dan tinggal juga daripada semua. Itu dia. Nah, duk mikir kisah. Jadi kita ni kadang-kadang bos apa hari raya weh. Bos apa hari raya, bos apa nak masuk bulan Ramadan dah. Kita tulis. Tertulis di pai di waini di gapo. Selamat menyambut bulan Ramadan Al-Mubarak 1444 Hijriah. Tulis lagu tu. Nah. Lepas tu bos nak masuk raya pula. Tulis pula dah. Selamat hari raya Aidilfitri tahun. Kita kalau tulis lagu tu, tu ihwasa tak ada boleh apa ke dah. Tak berasa lah. Tak ada boleh apa kita tulis lagu tu. Ucap selamat kedatangan bulan Ramadan. Boleh apa? Ucap selamat kedatangan hari raya Aidilfitri. Tak ada boleh apa. Kalau kita tukar sikit boleh tak? Kita tukar tulis lagu ni. Ramadan lambang perubahan ummah. Lambang perubahan ummah. Tulis pula Aidilfitri lambang perubahan ummah. Tulis lagu tu. Orang Syiah katakan Ramadhan ni sancalak hang kuampian pleng. Aidilfitri ni sancalak hang kuampian pleng. Tulis lagu tu ya panggil. Dalam kata-kata kita tu ada arti. Orang bagi kecek bahau masuk bulan Ramadan kena berhenti. Hati panggilkan pilihan plan. Sancalak bagi perubahan ummah. Boleh lagu tu. Hai pelak. Tak ada pelak lah. Nawi ada arti ya. Dalam kata yang kita tulis tu ada arti. Patut dalam bulan puasa sebulan weh. Kita kurang makan, kita banyak ibadat, kita apa. Bila lagi lah segala kebaikan Ramadan tu dah. Puasa hari raya ha kita tulis. Aidilfitri lambang perubahan ummah.
Mana lepas dan ni ni kena ubah dah suai kita. Kena ubah. Yang hidup sepatulah lah. Ha, lepas tu kita tak boleh ubah weh. Bidah klik pak sedia. Ha, tak apa lah. Tapi kata-kata kita tu mentafsirkan lagu tu. Comel masa kalau lagu tu. Tukar sikit dah. Daripada selamat menyambut hari raya Aidilfitri, ha, kita tulis. Aidilfitri lambang perubahan ummah. Kalau saya kata Aidilfitri ini sancalak hang kuam pilihan pelan. Gitu dah, saya kata dah. Huh? Pilihan pelan itu anda bertukar dah. Perubahan ummah. Ha, duduk situ. Ha, hadis yang kita baca saat ini itu riwayat Imam Bukhari. Summa qala dan demikian lagi hendaklah memelihrakan lidahnya daripada menyumpah orang pula dah weh. Dan jikalau dengan sebenar sekalipun. Wallah. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna 'uluman yanfa'una. Allahumma wasi' arzaqana wa nawwir qulubana wa ja'al a'malan khalisatan liwajhikal karim ya rabbal alamin. Allahumma ya alim alimna min ilmika ma tarda bihi anna wa la tuakhizna bima ta'lamuhu min. Ya halim khalikna bi khulukil hilmi warzukna min daqaiqil ilmi wa haqqiqna bi haqaiqi ilmika ya rabbal alamin. Allahumma tina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.